Thank you. Assalamualaikum semua, apa khabar? Ini adalah episod ke-12 The Weekly Next Show yang dibawakan khas oleh Agnesio. Episod ke-12 bermaksud kita dah 12 minggu bersiaran daripada Agnesio. Seperti biasa, Agnesio akan kongsikan topik-topik terkini berkenaan kerjaya dan tentunya data-data terkini yang akan dikongsikan oleh Agnesio. Kepada yang sedang menonton, saya nak ulang sekali lagi, tonton je tak cukup. Jangan lupa untuk download aplikasi Anisio di Google Play Store. Kepada yang nak dapatkan notifikasi terkini berkenaan peluang kejaya di Anisio, boleh sertai salah satu daripada 10 channel telegram yang ada di Anisio. Kita ada engineering, kita ada finance, kita ada fresh grad. Pilih sahaja dan anda akan mendapat maklumat kerjaya, kerja-kerja kosong daripada Anisio setiap hari. Okey, dah minggu ke-12 ni minggu lepas saya dah kongsi tentang macam mana nak jawab interview what is your greatest weakness jadi apakah pula tajuk pada minggu ini stay tune selama 2 minggu berturut-turut saya telah kongsikan tips untuk jawab interview minggu ke-10 saya share macam mana nak jawab kalau orang tanya tell me about yourself minggu lepas pula saya kongsikan macam mana nak jawab interview kalau bakal majikan tanya What is your greatest weakness? Ha jadi minggu ni apakah pula tajuknya? Minggu ini saya akan kongsi tajuk Where do you see yourself in the next 5 years? Di manakah anda 5 tahun akan datang. Okey? Saya dapat banyak maklumat yang positif bila saya kongsikan tip-tips nak menjawab tentang soalan interview ini kerana kebanyakan daripada kita dah pun tahu apa yang nak kena bawa, apa yang nak kena sediakan kalau pergi interview tapi bahagian menjawab soalan itu yang agak sukar jadi minggu ini tajuk yang kita pilih adalah Where do you see yourself in the next 5 years? kalau saya boleh bagi ranking lah eh kesusahan soalan yang nak dijawab saya rasa ini antara yang paling sukar Where do you see yourself in the next 5 years? kerana nombor satu kita tak tahu apa yang akan berlaku 5 tahun akan datang nombor dua ada ramai antara kita, tak pernah bekerja pun. Mungkin temuduga kerja yang pergi yang pertama itu adalah yang pertama kali. Ditanya pula, where do you see yourself in the next five years? Mesti kita tanya, eh aku ni kerja pun tak dapat lagi. Dah tanya di manakah kita akan berada lima tahun akan datang. Ini antara soalan yang paling susah, tapi jangan risau. Setiap soalan pasti ada jawapan, jadi saya akan kongsikan tips-tips berkenaan macam mana nak jawab soalan interview Where do you see yourself in the next 5 years? Bila kita dapat soalan Where do you see yourself in the next 5 years ni Pertamanya kita kena tanya soalan ni dulu Kenapa majikan nak tanya soalan ini? Tentu pula kita akan terfikir nak bagi jawapan jujur ataupun nak bagi jawapan fantasi yang yang benda tak berlaku lagi tapi kita jawab juga atau bagaimana? Tetapi sebelum saya kongsikan tips-tips nak menjawab, penting terlebih dahulu untuk kita faham kenapa majikan bertanya where do you see yourself in the next 5 years. Sebab pertama majikan tanya soalan where do you see yourself in the next 5 years adalah kerana majikan nak tengok sasaran kerja kita ini bersesuaian tak dengan kerja yang dipohon sudah tentu pada setiap pekerjaan akan ada career trajectory ataupun akan ada laluan um, dari segi pertumbuhan kerjaya hari ini kita mungkin jawatan ini esok mungkin kita jawatan yang lain jadi bila majikan tanya soalan ini selalunya majikan nak tengok sama ada adakah sasaran anda 5 tahun akan datang realistik ataupun tidak dengan kerja yang dipohon kalau tidak realistik sudah tentu majikan akan fikir dua kali nak ambil ke tidak budak ini kerana katakanlah kerja anda yang pohon itu adalah agak limited job scope-nya dan tidak ada banyak sangat career progression yang bermaksud mungkin tidak ada ruang yang besar untuk anda dinaikkan pangkat atau tambah baik ke, uh, skill dan kemahiran anda mungkin majikan akan fikir dua kali nak ambil ketak. Jadi sebab pertama majikan tanya where do you see yourself in the next five years sebab dia nak tengok dulu adakah your your career uh, objective lima tahun akan daripada sekarang bersesuaian tak dengan kerja yang di pohon? Kalau kerja yang di pohon itu banyak ruang untuk explore dari segi promotion dan juga uh, menggilap kemahiran-kemahiran baru, sudah tentu majikan akan cakap, okey, mamat ni ataupun perempuan ini ataupun calon ini kita boleh ambil untuk bekerja. Tetapi katakanlah kerja yang di pohon itu agak limited job scope-nya dan juga dari segi ruang untuk berkembang, mungkin majikan akan fikir dua kali kalau anda memberi jawapan yang dilihat tidak realistik dengan kerja yang di pohon. Sebab kedua majikan bertanya soalan ini adalah majikan kebiasaannya ingin menggaji dan melatih pekerja untuk satu tempoh jangka masa yang panjang ha, kepada yang sedang menonton kena faham satu perkara eh. kos untuk menggaji pekerja baru adalah sangat mahal sebenarnya jadi apabila majikan ingin menemuduga atau ingin mengambil pekerja baru Pertimbangan yang utama di pihak majikan adalah mereka ingin kalau boleh pekerja itu kekal untuk satu tempoh yang agak panjang dan bersesuaian dengan pekerjaan tersebut supaya mereka boleh invest supaya majikan boleh invest untuk melatih dan melengkapkan pekerja itu dengan skill-skill yang diperlukan. Um, kita kena faham dilema dan juga uh, concern seorang majikan. Katakanlah kalau mereka dah latih seorang pekerja itu dengan segala skills hantar pergi kursus dan sebagainya tiba-tiba mungkin pekerja itu meletak jawatan pada satu tempoh jangka masa yang pendek um, it's not it's simply not cost efficient untuk majikan. Sebab itu majikan melontarkan soalan where do you see yourself in the next 5 years untuk majikan assess dan nilai sama ada adakah anda akan kekal di syarikat ini untuk satu tempoh jangka panjang yang agak lama dan sederhana contohnya. Kerana akhirnya majikan ingin melatih dan menggaji pekerja itu dan tentunya akan menelan belanja dari segi kos dan juga tenaga. Jadi kalau anda memberikan gambaran jawapan yang seperti anda akan kekal agak ah uh, sekejap ataupun anda ini gambarkan diri anda sebagai seorang yang suka melompat daripada satu pekerjaan ke satu pekerjaan uh, chances are you not get hired. Jadi sebab kedua, majikan bertanyakan soalan ini kerana majikan selalunya menggaji dan melatih pekerja untuk satu tempoh jangka masa yang agak panjang dan sederhana dan bukannya untuk jangka masa pendek. Sebab ketiga, majikan bertanyakan soalan where do you see yourself in the next 5 years kerana Majikan juga perlu memastikan produktiviti sesuatu pasukan ataupun company tidak terjejas. Kita kena faham um, the motivation ataupun target ataupun objektif setiap company adalah untuk memastikan outcome dan produktiviti kekal pada satu tahap yang boleh menguntungkan syarikat supaya akhirnya manfaat itu diperoleh oleh semua. Katakanlah dia mengambil pekerja yang mungkin tidak kekal lama sudah tentu akan mengganggu produktiviti kerana proses untuk mengambil pekerja baru dan melatih pekerja baru akan mengambil masa dan tentunya juga kalau pekerja asyik keluar masuk keluar masuk uh, it's not good for the moral of the team. Seeloknya untuk utamanya syarikat yang sudah jelas hala tuju dari segi sasaran dan objektif yang ingin dicapai they want uh, an employee who can you know who can share their goal uh understand the target and objective supaya mereka boleh bergerak satu pasukan. Jadi kalau mereka kalau majikan mendapat impression bahawa anda ini bukan seorang team player atau anda hanya ingin mencantikkan CV anda dengan melompat dari satu pekerjaan ke satu pekerjaan pada satu jangka masa yang pendek, am um, selalunya majikan akan sedikit um reluctant untuk mengambil. Sebab itu dia akan tanya, where do you see yourself in the next 5 years? Kalau anda kata um anda memberi jawapan yang tidak menggambarkan anda anda kekal lama, selalunya um, majikan akan kurang gemar untuk ambil kerana again dia akan mengganggu produktiviti dan juga moral pasukan. Ini adalah daripada perspektif seorang employer. Sementara tadi saya dah kongsi kenapa majikan tanya Where do you see yourself in the next five years? Setiap soalan mesti ada sebab ya. Dia bukannya saja-saja tanya nak menyusahkan apa uh, apa bakal pekerja. Ada sebab kan pembajikan tanya. Tadi saya dah share kenapa. Sekarang saya nak kongsi apakah tips-tips yang kita boleh guna kalau kita mendapat soalan where do you see yourself in the next five years. Tip yang pertama adalah beri jawapan yang jujur. Tetapi masih perlu bersedia dengan dengan satu jawapan yang agak substantif um, seeloknya tidak ada masalah untuk bakal pekerja itu jujur dengan jawapan. Katakanlah ditanya where do you see yourself in the next five years, anda mungkin itu could be your first job interview. Um, it will be quite difficult for you to say, oh saya dah ada plan yang jangka masa panjang. Uh, sebab ada masalah. Kalau anda rasa anda tidak ada jangka, pelan jangka masa panjang untuk lima tahun, berlaku jujur sahaja. You can just answer, um, actually, um, For the time being, I just want to learn as much as possible. I just want to grow in the company. So hopefully along the way, uh, I can learn and and help the company to grow better. So itu satu contoh. Um, berlaku jujur. Kalau anda tidak ada satu uh, jawapan yang khusus berlaku jujur. Ker sebab saya nasihatkan atau saya um, sarankan untuk berlaku jujur kerana kalau anda memberi satu jawapan yang terlalu apa orang muda panggil yang terlalu kelangit lah, eh, benda yang tak logik. Um, benda tu dengan mudah dapat dikesan oleh majikan bahawa anda mungkin sebenarnya memberi jawapan yang anda tak masukkan sebenarnya kononnya oh saya ingin menjadi macam ni macam ni pada lima tahun akan datang uh, it's very easy for the employer to spot uh, Contoh jawapan yang nampak tidak logik. So it's alright to admit ataupun berlaku jujur anda tidak ada plan jangka masa panjang tetapi sekurang-kurangnya jawapan anda mesti menunjukkan anda seorang yang ingin belajar dan ingin meningkatkan kemahiran anda dari masa ke masa. So it's alright you can just say um I just want to learn as much as possible I just, I want to grow with the company and I believe uh, your company will provide that. It's alright for you to to give that answer. So be honest yet Uh, prepare a bit with with some answers. At the very least, you don't uh, look too surprised when you get this type of this type of question. So it's alright. Be honest with your answer. Berlaku jujur dengan jawapan anda. Tetapi paling kurang anda bersedia untuk menjawab dan pastikan konteks jawapan anda tidaklah terlalu lari daripada jawapan, soalan yang ditanyakan. Jadi anda berlaku jujur, anda cakap saya hanya ingin belajar dan meningkatkan kemahiran diri dari masa ke masa. At one point you are telling the employer that um you don't have a specific plan 5 years down the line but at the same time you are also telling the the employer that you are willing to learn and improve. So that is also considered as 5 years plan. So it's alright to be objective to be honest but provide some substantive answer to show that you are willing to learn more from the company. Tip yang kedua saya boleh kongsikan adalah um, tunjukkan kemahuan anda untuk sentiasa memajukan diri. Uh, it's okay for you kalau tidak ada jawapan yang konkret berkenaan rancangan anda lima tahun yang akan datang. Tetapi jangan pula anda jawab, I have no idea. I mean, that's not good on you. Nampak tidak bersedia, nampak anda tak ada plan. Um, jawapan yang kalau saya boleh sarankan, paling kurang di pihak anda sebagai seorang penemuduga, Um, anda boleh katakan bahawa saya tidak ada spesifik plan untuk uh, jawatan ini, tetapi saya uh, berhasrat untuk pastikan saya menjadi pakar dalam bidang ini. So menjadi pakar dalam sesuatu bidang itu bermaksud um, that is your five years uh, five years plan. Basically, you want to be expert in what you do. At the same time also, uh, anda juga boleh memberikan jawapan seperti contoh. Rather, selain daripada menjadi seorang expert dalam bidang tersebut. You can also answer by saying, uh, mungkin hari ini saya seorang junior executive, but going forward five years down the line in the same industry because you are applying for that position, you want to be you want to be involved in the management position. So kalau hari ini saya seorang junior executive, maybe five years down the line you want to be in a managerial position. So you tidak memberikan jawapan yang solid ataupun yang jelas apa yang anda ingin lakukan lima tahun akan datang. But at the very least, Uh, in your answer, 5 years down the line You must show you are willing to learn more And you want to develop your skills into an to another level Jadi, uh, satu, anda boleh menjadi expert dalam pekerjaan tersebut uh, Nombor dua, anda boleh juga tunjukkan That you want to uh, involve yourself in a managerial position Jadi, tip yang kedua Tunjukkan diri anda seorang yang sentiasa ingin belajar Tip yang ketiga pula adalah elakkan memberi jawapan sekadar memberi jawapan okey apa maksud saya adalah bila majikan tanya contohnya afendi di manakah uh, where do you see yourself in the next 5 years anda terus menjawab mungkin tanpa berfikir pun saya nak jadi manager okey it's good you are specific you know what you want but you must be also able to answer the follow up question after that so you kata you nak jadi manager sudah tentu majikan akan tanya follow up question why you want to be a manager. So you must be to you must be able to answer the why. Jadi jangan sekadar jawab saya nak jadi manager tetapi bila ditanya kenapa nak jadi manager anda tak boleh jawab. Uh, that's problematic. So you must be able to answer why you aspire to be a manager 5 years from now. Jadi majikan boleh membezakan. Okey, kalau anda jawab nak jadi manager dan anda tahu kenapa, it means you have done your homework. It means you are focused. It means you are single minded. You know what you want. Tapi kalau saya tanya kenapa nak jadi manager, awak jawab saya tak pasti, I mean majikan can tell straight away you just menjawab sekadar menjawab. So and basically, you are telling your your potential employer that you have no plan at all. So that is a bad answer. So uh, tips saya yang kali ini jangan menjawab sekadar menjawab. Pastikan setiap jawapan mesti boleh disusuli dengan penjelasan ataupun justifikasi kenapa anda ingin menjadi seseorang dalam lima tahun akan datang. Tip yang keempat adalah beri jawapan yang logik dan realistik. Okey, ini akan ada kena mengena sikit dengan persediaan sebelum menghadiri temuduga. nasihat saya, saranan saya, sebelum pergi temuduga kerja, kaji dulu syarikat yang anda ingin hadiri temuduga tersebut. Adakah syarikat besar ataupun syarikat kecil? Ini penting kerana bila anda menjawab soalan where do you see yourself in the next 5 years, jawapan anda haruslah logik dan realistik dengan syarikat yang anda ingin kerja. Katakanlah anda memohon kerja di sebuah syarikat yang kecil tetapi jawapan anda untuk five years down the line adalah seolah-olah anda ingin bekerja di sebuah syarikat besar then you are in trouble as well. Kerana majikan tahu syarikat saya kecil saja tapi jawapan anda five years down the line is terlalu melangit ke ke, ke apa ke ke dewa sangat terlalu terlalu tak realistik. Jadi kaji dulu tentang syarikat yang anda ingin pergi. Bagi jawapan yang realistik. Kalau anda inginkan, uh, kalau anda pergi bekerja ataupun memohon ataupun pergi temuduga di syarikat yang besar, then it's logical for you to give answer yang menampakkan satu career trajectory yang besar dan lebih panjang. Maksudnya daripada junior associate, you rise up into a senior position and then you rise up to another position, then it makes sense to give that answer. But, If you give illogical answer yang tak realistik, majikan akan straight away conclude yang you tidak bersedia dan you tidak buat enough homework for the company. Untuk menjawab tentang career growth, tidak bermaksud kena jawab guna jawatan sahaja. Uh, when do you see, you? Where, bila menjawab soalan where do you see yourself in the next five years, dia ni tidaklah bermaksud, okay saya daripada jawatan ini ingin menjadi jawatan ini. Saya daripada junior executive ingin menjadi senior executive. Um, uh, untuk menampakkan pelan ataupun rancangan 5 tahun tidaklah bermaksud anda hanya perlu fokus dari segi promotion sahaja ataupun dari segi seniority semata-mata. Jawapan anda boleh menjadi semudah anda ingin melengkapkan diri anda dengan kemahiran baru, ingin menambah ilmu baru, menambah pengetahuan baru because itu juga dianggap sebagai 5 uh, years plan dan itu juga menunjukkan kepada bakal majikan anda bahawa anda is a continual Ah uh, anda sentiasa ingin belajar benda baru. Jadi bila menjawab soalan where do you see yourself in the next 5 years it it does not necessarily mean you have to state a, a promotional daripada this position to another position but you can also you can also talk about skills, new knowledge and new expertise. Sekarang saya akan kongsikan tiga jenis jawapan untuk menjawab where do you see yourself in the next 5 years. Let's go. Sebagai seorang pengurus media sosial, untuk pelan jangka masa pendek, saya ingin pastikan saya benar-benar menguasai kemahiran yang diperlukan. Ini bermaksud saya kena faham macam mana social media beroperasi. Untuk saya menjadi seorang social media manager, 5 years down the line, saya ingin pastikan saya kuasai kemahiran-kemahiran lain, iaitu contohnya, saya ingin jadi lebih arif tentang skills menggunakan Adobe Photoshop. Dan saya berhasrat ingin sertai mana-mana uh, online courses untuk lebih memahami. Saya percaya uh, five years down the line, combining my skills dalam social, managing social media dan juga tahu asas-asas dari segi designing guna Photoshop dan sebagainya, it will make me as a better and more efficient social media manager. Ini contoh jawapan ada short term plan, ada long term plan. Short term plan dikata sebagai social media manager, dia akan cuba master all the necessary skills dari segi memahami macam mana nak mengurus social media. At the same time, ada juga tambahan five year uh, long term plan iaitu dia nak master juga skill-skill lain, Adobe Photoshop, apa designing dan yang lain-lain kerana dia faham Sebagai seorang social media manager, knowing how to operate social media account dan juga tahu skill-skill lain akan menjadikan uh, dia sebagai seorang social media manager yang efektif dan lebih baik. Ini contoh jawapan short term plan tambah long term plan. Um buat masa sekarang, saya ingin menggilap dan memantapkan kemahiran menulis saya. Sebab itulah saya memohon uh, jawatan kosong ini sebagai blogger dan juga penulis di syarikat ini um, five years down the line, saya ingin mengambil jawatan yang lebih senior, yang lebih tinggi, iaitu saya ingin menjadi editor di syarikat ini. Jadi saya bahas, saya akan fokus dulu dalam masa sekarang sebagai seorang penulis dan blogger and hopefully five years down the line with enough experience and exposure saya boleh menjadi editor di syarikat ini. Jawapan kedua berbeza sikit daripada jawapan pertama. Jawapan kedua ini lebih kepada um, dia progress into a senior position. Okey, maksudnya dia dah cakap awal-awal ni dia nak fokus jadi blogger, jadi penulis dulu di syarikat ini. As he or she progresses further, dia nak jadi editor. So, meaning daripada penulis, blogger kepada editor, itu basically um, from a junior position to a more senior position. Jadi, ini contoh jawapan yang anda boleh guna untuk uh, gabungan sebagai daripada position yang lebih rendah kepada position yang lebih Thingy. I want to work in a company where I can progress further. Five years down the line, I want to take up a leadership position. Um, I hope to manage people and set the direction of the company. Um, also, um, I want to learn more about other things like marketing, business development. So, hopefully, by taking up five years from, the, five years from now, by taking up a senior position, I'll be able to learn other skills as well. Contoh jawapan yang ketiga adalah menunjukkan kemahuan anda ingin belajar kemahiran-kemahiran lain. Jadi dalam jawapan ini anda tengok mulanya dia dah cakap saya siap, siap, dia dah state very specific. Dia nak ambil leadership position, ingin ambil position yang lebih tinggi supaya dia boleh mengurus uh, orang, mengurus team members. At the same time juga dia dah nyatakan dia ingin belajar skills-skills lain iaitu dari segi business development, dari segi marketing dan lain-lain. Jadi ini contoh jawapan yang saya anggap lebih specific. I want to I want to take up a leadership position 5 years from now. At the same time also uh, dia dah cakap dia nak jadi boss ni bukan not so much because he wants to be a boss, but because dia nak belajar benda-benda lain. So only usually at the sen at the more senior position, at the more senior level, you will learn about other things like business marketing, uh, business development dan lain-lain. Jadi ini contoh jawapan you can be specific but you also show that you are a continual learner and you are willing to learn other things. Baiklah, itu sahaja daripada saya untuk episod ke-12 The Weekly Next Show. Saya telah kongsikan tips-tips macam mana nak menjawab where do you see yourself in the next 5 years. Saya mesti akui soalan yang sukar, yang susah tetapi setiap soalan pasti ada jawapan. Apa yang saya kongsikan hari ini adalah lebih kepada panduan, lebih kepada tips bagaimana nak menjawab. Jangan ada pula yang kata ini skema jawapan. Ini hanyalah satu panduan kepada yang sedang menonton di luar sana. Malah, ada kemungkinan soalan ini ditanyakan, ada kemungkinan soalan ini tidak ditanyakan. Tetapi paling kurang, um, jawapan yang anda sediakan berdasarkan soalan ini anda juga boleh guna untuk jawab soalan-soalan lain. So, I do saya dapat komplain daripada seorang penonton. Saya hafal dan saya aa, pergi temuduga tapi tak tanya pun tell me about yourself. As I say, ini hanyalah contoh-contoh soalan yang akan ditanyakan dan saya hanya memberikan panduan dan tips bagaimana untuk menjawab. Jadi kalau suka dengan video ini jangan lupa share jangan lupa kongsi kepada rakan-rakan yang sedang menonton itu sahaja daripada saya untuk episod ke-12 The Weekly Next Show sedikit pesanan penaja jangan lupa untuk subscribe klik subscribe YouTube channel Anisio untuk anda dapatkan video-video terkini daripada Anisio. Jangan lupa juga untuk muat turun aplikasi Anisio dari Google Play Store dan akhir sekali jika Allah anda ingin mendapatkan notifikasi terkini berkenaan kerja kosong di Anisio, boleh sahaja sertai salah satu daripada 10 channel Telegram Anisio mengikut jenis pekerjaan. Okey, jumpa minggu depan. Saya Effendi Hasni dan ini adalah the weekly next show episod ke-12 yang dibawakan khas oleh Agnesio. Assalamualaikum. Bye-bye.